Assalamualaikum. Hari ni kita nak refurbish Brembo ah. Tengok owner dia tu, sana owner dia. Okey, ini Brembo yang dia hantar. Bukan yang murah punya ni, mahal punya original nampak. Ah, Volkswagen RS punya. 8 port ah, Audi tu. Ah, 8 port. Tengok siapa tu semua ada. Ah, yang ni Brembo RS ah. 8 port lah. Bukan 6 port, bukan 4 port, tapi 8 port. Mana kita nak tahu 8 port dia? Ni kita tengok dia punya piston. Dia punya piston ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Cantik. Original ni ya. Bukan yang China bukan ya. Memang betul-betul original ya. Okay, kita tengok hasil dia selepas dia buat nanti. Okay, ni cap bawah kita dah buat, dah siap. Sekarang ni baru kita masuk candy lah. Warna dia warna merah. Tu nampak dah jadi line dah. Haa, betul merah candy dah. Yang tadi tu coat dia punya bawah saja. Sini memang terbaik lah buat spray. Lagi siapa-siapa yang mencari tempat buat cat kaliper, nak cat Brembo refurbish jadi baru balik, boleh call lah. Boleh call dia. Tengok hasil dia tu. Cantik. Memang cantik lah. Memang terbaik lah. Yang tengah menonton tu, jangan lupa tekan button subscribe dan share dekat member. Mungkin ramai mencari tak tahu lagi mana tempat yang boleh spray kaliper. Boleh share, semoga bermanfaat bagi kita semua. Okay, share je sekarang dekat member yang tengah mencari ni. Tengok barang baik ni. Tempat spray kaliper. Okay, yang tadi kita cat kan. Ni kita baru clear, nampak dia bershining tu. Candy red tu. Break kaliper pun candy red. Cantik. Ni tengok lagi satu. Yang tengah menonton, boleh tekan button subscribe kalau nak cat kaliper. Bukan warna body je candy red, break kaliper pun candy red. Okay, boleh spray. Yang tengah menonton boleh tekan button subscribe dan share ya, dekat member. Yang tengah mencari tempat spray kaliper boleh share. Memang terbaik lah buat hari ni. Ini kita buka saltik yang Brembo ni purpose tu. Kita dah cat. Buka saltik dia cantik-cantik. Ni hasil dia. Memang terbaik lah. Nanti baru kita letak stiker. Okay, boleh letak ni. Okay, dekat sini dia memang specialist refurbish Brembo. Memang kerja dia memang buat refurbish Brembo. Yang mana nak refurbish Brembo biar jadi baru, boleh datang dekat LAN Automotive Engineering Work. Kita tunggu hasil dia nanti. Kita tonton sampai habis lah, sampai dia letak stiker, sampai bagi dekat customer. Okay. Yang tadi kita cat kan. Ni kita baru clear, nampak dia bershining tu. Candy red tu. Break kaliper pun candy red. Cantik. Ni tengok lagi satu. Yang tengah menonton, boleh tekan button subscribe kalau nak cat kaliper. Bukan warna body je candy red, break kaliper pun candy red. Okay, boleh spray.
yang tengah menonton boleh tekan button subscribe dan share ya, dekat main member. Yang tengah mencari tempat spray kaliper boleh share. Memang terbaik lah buat hari ni. Ini kita buka saltik yang rainbow rainbow base tu. Kita dah cat. Buka saltik dia cantik-cantik. Ni hasil dia. Tengok. Memang terbaik lah. Nanti baru kita letak stiker lah. Okay, dekat sini dia memang specialist refurbish Brembo. Memang kerja dia memang buat refurbish Brembo. Yang mana nak refurbish Brembo biar jadi baru, boleh datang dekat LAN Automotive Engineering Work. Kita tunggu hasil dia nanti. Kita tonton sampai habis lah. Sampai dia letak stiker, sampai bagi dekat customer. Okay. Brembo C-Sport ni, yang asal dia warna kuning, kita dah spray dah dia jadi candy red lah. Warna candy red. Yang tengah menonton, kalau nak spray kaliper, nak siap buat stiker sekali, boleh datang dekat LAN Automotive Engineering Work. Terus boleh buat stiker sekali. Ni Brembo 8 port lah. 8 port ya. Yang ni pun orang suruh buat refurbish juga. Ni sebelum ah. Nanti kita boleh tengok refurbish Brembo 4 port. Ini 8 port. Stiker pun dah siap. Customer minta buat RS lah. Di RS kita akan tampal kat sini. Stiker ni dia pantul cahaya. Stiker pantul cahaya. Cantik. Tengok dia pasang. Dua-dua pun ada. Nak logo apa boleh bagi tahu, kita orang boleh buat rainbow ke apa ke semua. Sekarang yang tu dah ditampal. Ada mau wayang yang tu lah. Okay, yang ni kita dah tampal stiker. Dah cantik, nampak? Yang mana tengah menonton, nak tampal stiker pun boleh. Nak RS boleh, nak rainbow pun boleh. Boleh datang dekat LAN Automotive Engineering Work. Kalau nak spray kaliper pun boleh bawa datang kereta. Kita orang boleh spray sekali. Tonton sampai habis dah. Okey, lagi satu. Kita tengok dia tampal stiker. Kita tengok dia tampal stiker. Abang handsome lah. Tampal stiker abang handsome ya. Yang tengah menonton tu boleh tekan button subscribe dan share. Kalau ada kaliper yang buruk-buruk tu, boleh bawa datang sini nak jadi baru. Nampak? Dah jadi baru lah. Oh, memang terbaik lah. Cantik. Boleh tekan button subscribe lah. Ni, dia punya kedai LAN Automotive Engineering Work. Ni 8 port ni Brembo. Dia refurbish jadi baru macam ni. Oh, terbaik. Dah siap dah. Oh, cantik lah. Tengok daripada tepi.